Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua. Hari ini saya akan share recording on chapter 4. We are going to learn on warehousing, and I believe I've shared the slides or notes with you before cuti raya hari itu, and hopefully you have the time to go through on the notes on this chapter. Okay, so before we move forward, I would like to summarize what we have learned so far. So for chapter 1, we have covered on the concept of logistics, and kita dah belajar what is actually logistics. Kalau awak masih ingat, saya ada tekankan bagaimana awak kena faham berkaitan dengan logistik, which is persamaan yang saya sebutkan ada 3 benda di dalam logistik, which is logistics equals to supply plus material management and distribution. So we have learned on the role of logistics in economy. Kita belajar apa itu utility concept. Ada empat perkara dalam utility concept. I hope you can recall what we have learned on the 4 types of utility concept. And we also learned that logistics support marketing, which is kedua-dua hubungan antara kedua-dua perkara ini sangat berkait rapat. Di mana apabila berlakunya marketing, hubungan terhadap logistik adalah permintaan terhadap sesuatu barangan itu akan meningkat. Justru itu dia akan menggalakkan aktiviti logistik untuk memenuhi permintaan pelanggan. So that is what we have learned on the first chapter. And then on the second chapter, we have learned on transportation, dia punya model characteristics. Kita dah tengok on containerization juga, jenis-jenis container, and what is intermodalism, iaitu gabungan antara dua mode of transportation yang kita belajar on piggyback, fishy bag. Dia ada 3 jenis intermodalism tu. And then the third chapter we have learned before our Raya holiday is on inventory management. Kita dah belajar the basic concept of inventory management. I hope everyone still remember. And we have learned the purpose of holding inventories, and saya ada ajar beberapa types of inventory. And saya juga ada sentuh secara general lah berkaitan dengan EOQ, Economic Order Quantity. Okay, so konsep-konsep yang berkaitan dengan inventory management ni, dia sangat penting jika awak ingin bekerja ataupun terlibat dalam bidang logistik, industri logistik ni, sebab perkara-perkara ini yang awak akan sentuh. So ketiga-tiga chapter kita dah belajar ni, dia ada kaitan dengan chapter keempat yang kita akan belajar, iaitu warehousing. Okay, so warehousing ni selalunya dia memang akan dikaitkan dengan inventory management. Sebabnya aktiviti inventory management tu dia akan berlaku di dalam warehouse, iaitu gudang. So the definition of warehouse, it is a part of the firm's logistic system which stores products, either raw materials, parts, good in process, finished goods, at and between point of origin and point of consumption, and provides information to management on the status, condition, disposition of item being stored. Maknanya di sini, warehouse ni dia adalah sebahagian daripada logistik sistem sesebuah syarikat, di mana tugas utama dia, awak kena ingat, untuk warehouse ni dia untuk menyimpan barangan. Tak kiralah sama ada raw material, itu barang yang belum siap, ataupun parts, barang yang separa siap, ataupun goods in process, itu produk-produk yang separa siap, ataupun produk finished goods, iaitu produk yang telah siap untuk diedarkan kepada customer. And then warehouse ni dia terlibat di antara point of origin and point of consumption, di mana dia berada di tengah-tengah di antara tempat ia dihasilkan dan tempat ia akan dipasarkan, and it provides information. Kiranya warehouse ni, orang-orang yang terlibat dalam proses warehouse, dia bertanggungjawab untuk memaklumkan berkaitan dengan information, itu data-data terkini berkaitan dengan produk ataupun stok-stok barangan yang akan dipasarkan. So the management of warehouse, dia punya roles is to update on the status dari segi dia punya keadaan semasa, dan juga dari segi bagaimana penyimpanan barangan, sesuatu barangan itu dilakukan di dalam warehouse tersebut.
Okay, so jenis-jenis warehouse kita akan tengok sebentar lagi. Dia ada pelbagai jenis warehouse. Tak kira lah sama ada untuk simpan barangan sejuk ke ataupun barangan yang dalam suhu sederhana. Alright, a warehouse has traditionally been viewed as a place to hold or store inventory. Macam saya explain tadi, warehouse dan juga inventory management dia sangat berkait rapat sebabnya kedua-dua proses ini dia berlaku di tempat yang sama. So awak kena ingat, warehouse dan inventory management it happens at the same place. Okay, so there are 6 importance of warehousing, which is the first one is to maintain a source of supply and avoid stock out raw material and finished products. Maksud di sini adalah warehouse ni dia bertujuan untuk mengekalkan supply untuk memenuhi permintaan pelanggan dan juga untuk untuk mengelakkan berlakunya stock out, iaitu di mana stok tidak cukup untuk memenuhi demand di dalam pasaran. Okey, so warehouse ni dia berperanan sebagai memastikan kesinambungan dalam pemasaran barangan untuk memenuhi permintaan pelanggan. So, bila berlakunya inventory management di dalam warehouse, contohnya let's say kalau sesuatu barangan contohnya pada masa kini, let's say kalau macam barangan kesihatan, topeng, mask misalnya. So, untuk memastikan supply of mask tidak terputus dalam pasaran, orang dalam warehouse ni dia bertanggungjawab untuk memastikan jumlah mask yang disimpan dan akan dipasarkan memenuhi permintaan pelanggan, so that bila berlakunya permintaan tinggi terhadap topeng ataupun mask ni pada masa pandemik ni, dia dapat dipenuhi, so that there will be no stock out. Dia bertujuan untuk mengelakkan berlakunya shortage of supply di dalam pasaran. Alright, the second importance of warehousing is meet changing market condition such as seasonality, demand fluctuations or competition. Okay, so warehouse ni dia punya kepentingan adalah untuk memastikan perubahan permintaan dalam pasaran dapat dipenuhi. Kiranya sebagai contoh, dia bagi contoh di sini seasonality. Kita ambil contoh baru-baru ni lah. Bila contohnya kalau kita menyambut musim perayaan, contohnya raya puasa lah baru ni. So tugas warehouse ni adalah memastikan permintaan dapat dipenuhi even though akan berlaku sedikit peningkatan dalam permintaan ataupun harga barangan, sesuatu barangan terutama untuk barangan mentah. So warehouse ni dia bertujuan untuk memenuhi perubahan permintaan pelanggan berdasarkan musim perayaan. Saya ambil contohnya barangan mentah untuk raya puasa, contohnya ayam. Penyimpanan ayam di dalam sesuatu warehouse ataupun di dalam sesuatu tempat hendaklah memenuhi permintaan yang kian meningkat apabila semakin tiba hari raya. Itu sebagai contoh in terms of seasonality. And then the third importance is to overcome the time and space differential that exists between producers and consumers. Okay, selepas sesuatu barangan ataupun produk dihasilkan, akan berlakunya sela masa, iaitu dia punya gap between penghasilan produk tersebut sampai di tangan pengguna. Jadi warehouse ni dia bertujuan untuk memastikan penghantaran barangan dan juga penyimpanan barangan selepas ia dihasilkan dan dipasarkan singkat supaya proses pemasaran sesuatu produk atau pembarangan dapat disingkatkan bagi memastikan kepuasan pelanggan. And the fourth importance of warehousing is support the just-in-time program for suppliers and customers. Okay, kalau kita macam saya dah ajar sebelum ni, kalau masih ingat dalam utility concept berkaitan dengan time utility, saya ada mention on just-in-time. Just-in-time ni dia sangat penting dalam bidang logistik di mana penghantaran barangan ataupun penyimpanan barangan hendaklah dipastikan dapat memenuhi permintaan pelanggan pada masa yang ditetapkan, iaitu just in time, kena sampai pada masa ia diperlukan. Saya bagi contoh, kalau barangan tersebut ataupun produk sesuatu barangan tersebut, sebagai contoh kita ambil raya Cina lah, Chinese New Year. Kalau macam Mandarin, kalau dia tidak sampai just in time, dia akan contohnya Mandarin tersebut
sampai kepada pelanggan selepas musim perayaan Cina, maknanya produk tersebut tidak sampai pada masa ia diperlukan. Jadi konsep just in time ni tidak dipenuhi. So kiranya selepas musim perayaan, kalau pengguna dapat orien tu, dia dah jadi macam tidak bermakna lah, sebabnya perayaan dah lepas tapi kita baru dapat barangan, contohnya macam buah limau tersebut. Itulah pentingnya warehousing, di mana ia diperlukan untuk memastikan konsep just in time ni dapat dipenuhi. Right, the fifth importance of warehousing is to provide customer with a mix of product instead of a single product on each order. Okay, nanti awak akan belajar dalam nature of warehouse, selepas ni saya akan explain. Warehouse ni dia akan membantu memudahkan pelanggan untuk mendapatkan barangan dalam bentuk mix, iaitu kalau kita order, kita boleh order dalam satu order tu kita boleh tempatkan pelbagai barangan, so that it will be mixed order, a mixed product instead of kita letakkan satu order tu pada satu barangan sahaja. Itulah kegunaan warehousing, di mana dia boleh melakukan mixing proses, product mixing. Alright, the last importance of warehouse is to provide temporary storage of material to be disposed or recycle. Kiranya warehouse ni salah satu dia punya peranan adalah menempatkan satu tempat sementara untuk penyimpanan barangan, sama ada barangan tersebut adalah rejected ataupun akan dibuang. Dia salah satu dia punya importance lah. Alright, so I hope the sixth importance of warehousing you will understand and will be able to explain if your exam includes this question, just in case. Right. Alright, so kita akan masuk kepada, macam saya explain tadi, berkaitan dengan nature of warehouse. Untuk pengetahuan semua, untuk nature of warehouse, dia ada 3 kegunaan, which is the first one is manufacturing support, product mixing and break bulking. Okay. Warehouse activity is an important link between the producer and the customer. Macam saya explain tadi, kegunaan ataupun tugas sesuatu gudang, dia bertindak sebagai pihak pengantara lah di antara producer, iaitu pihak pengeluar, dan juga customer. Warehouse has traditionally provided storage of products or inventory during all phases of the logistics process. Selalunya warehouse ni dia memang akan menjadi tempat simpanan produk lah, tak kira lah sama ada produk tu produk yang sudah siap ataupun produk separa siap ataupun raw materials. Right, so we are going to learn on the first nature of warehouse, which is the first one is manufacturing support. Okay, so in terms of manufacturing support, dia di sini dia inform that in supporting manufacturing operation, warehouse often play the important role of inbound consolidation points for the receipt of shipment from suppliers, raw materials, parts, components. A warehouse located in close proximity to the plant. Items are transferred from the warehouse to the manufacturing plant. Okay, apa yang dimaksudkan dengan manufacturing support ni? Dia adalah kiranya gudang ni dia bertindak sebagai tempat simpanan di antara barangan-barangan mentah di antara supplier A, B, C dan D. So ketiga-tiga supplier ni dia akan simpan barang mentah di sini sebelum sampai kepada factory. Sebabnya untuk penghasilan sesuatu barangan di dalam factory ni, dia perlukan masa yang betul dan juga masa yang tepat, so that barang-barang yang disimpan ni kalau terus sampai kepada factory, kemungkinan penghasilan produk tidak dapat dilakukan sebabnya ada due to restriction of certain time, dia tak dapat hasilkan produk dalam satu masa yang sama. Jadi untuk supplier-supplier ni dia akan simpan raw materials dalam warehouse. So tugas warehouse di sini adalah untuk support manufacturing process. Dia menyimpan barangan mentah dahulu. So that is the first nature of warehouse.
Alright, the second nature of warehouse would be product mixing, which is involves multiple plant location with different product. Shipments are usually made in large quantities to the central warehouse where customer orders for multiple products are combined or mixed for shipment. Okay, saya bagi contoh untuk produk mixing, dia dihasilkan dalam 3 kilang yang berlainan. Kiranya 3 produk yang berlainan lah. Saya bagi contoh, kalau contoh yang paling mudah untuk dipahami, let's say macam produk kosmetik. Dia dihasilkan di kilang A, kilang B dan kilang C. Kemudian dia disimpan di dalam satu warehouse dan warehouse ni dia bertindak sebagai pihak yang mengambil order. Okay, so untuk contohnya sebagai pelanggan pertama, dia order produk kosmetik untuk kilang A dan kilang B. Jadi proses untuk satukan order untuk customer ini, customer pertama dia berlaku di dalam mixing warehouse, di mana dia bertindak sebagai pihak yang menguruskan order-order yang berlainan daripada ketiga-tiga kilang ni dan dihasilkan mengikut order customer masing-masing. So itu untuk product mixing, nature warehouse yang kedua. And then the last one would be nature of warehouse in terms of break bulk. Okay, so what is break bulk is several customer orders are combined into a single shipment from the plant to the break bulk warehouse. When the shipments received at the warehouse, it is broken into smaller, less container load shipment. Okay, saya nak bagi contoh sebab saya rasa awak masih ingat dalam satu video yang saya pernah tunjukkan di mana saya ada panggil sini awak yang bekerja dengan Swift Logistic, Encik Afiq. Dia ada menguruskan produk-produk untuk Watson. Swift Logistic adalah contoh break bulk di mana ia dihasilkan di kilang dan ditempatkan di dalam satu warehouse yang sama iaitu Swift Logistic di Shah Alam. Jadi apa yang Cik Afiq ada explain hari itu, kiranya dia bertanggungjawab terhadap untuk shipment iaitu penghantaran kepada sesuatu kawasan dan dia adalah person in charge yang menjaga kawasan northern iaitu kawasan utara. So di sini produk dihasilkan dari kilang dan dihantar ke Swift Logistic punya warehouse dan dihantar kepada customer. Di sini customer pertama contohnya northern iaitu di kawasan utara, di sektor utara, and then contoh customer yang kedua adalah di kawasan southern iaitu kawasan contohnya di kawasan selatan, and then untuk customer tiga di kawasan central iaitu di kawasan Kuala Lumpur ataupun Selangor. Itu yang dimaksudkan dengan break bulk, di mana dia dikumpulkan dan didistribute pada 3 tempat yang berlainan mengikut kawasan. Okay, so I hope that in terms of nature of warehouse, everyone can grasp the idea of the 3 concept of nature of warehouse, which is the first one is manufacturing support, product mixing, and break bulk. Okay, so before we move into the warehouse operation, I would like to give everyone at least 2 minutes break to get refreshed, to get yourself refreshed. Boleh pergi stretch ataupun boleh pergi minum air, and then saya akan come back after 2 minutes so that we are going to learn on the rest of the chapter. So 2 minit ya.
Okey, terima kasih kerana masih lagi menonton. So, saya nak share satu video before kita masuk kepada bahagian warehouse operation ni, di mana di video ni dia menerangkan sedikit sebanyaklah berkaitan dengan um, the basic function of warehousing. Okey, itu adalah sedikit sebanyak sedikit gambaran lah berkaitan dengan apa yang kita akan belajar in terms of the basic functions of warehousing. Saya share semula on the notes on warehouse operation. Okay, so I hope everyone can see the slides. So in terms of warehouse operation, I hope everyone can understand and try to understand the whole concept of warehouse operation, where there are three basic functions. The first one, in any warehouse, there will be movement, this one. And the second one, there will be storage. And the third functions of any warehouse will be information transfer. Okay, so what does it mean by movement? Okay, so untuk setiap warehouse yang ada, dia akan menjalankan fungsi-fungsi bagi
pergerakan tak kira lah dari segi pergerakan pekerja, pergerakan barangan ataupun pergerakan dalam konteks logistik, yang pergerakan forklift yang menggerakkan shipment dan juga barangan-barangan yang dalam kotak ni. Alright, so the function can be divided into several activities. Macam dalam video saya tunjukkan tadi, dia ada bagi tahu lebih kurang dalam 6 points in terms of movement, which is the first one is receiving, menerima barangan, unload from trucks, updating inventory, inspection and verification of product against order and shipping records. Okay, so saya bagi contoh, apabila barangan sampai, akan berlakunya proses unload from trucks, bawa turun barangan daripada truck, daripada lori, and then selepas bawa turun, kita akan terima documents, kita akan update inventory dalam sistem, and then selepas itu kita akan lakukan pemeriksaan dan juga pengesahan. Contohnya, hari ini akan ada 30 kotak yang akan sampai mengandungi barangan, contohnya macam frozen foods contohnya. So kita akan update and kita akan inspect dulu, cukup tak 30 kotak sampai, dan kita akan verify. Selepas kita check, okay, cukup 30 kotak, kita akan verify jumlah tersebut cukup dalam sistem, and then kita akan masukkan data-data tersebut di dalam shipping records. Dalam ni dia ada dokumen berkaitan dengan jumlah barangan yang dihantar dan akan disimpan. Alright, the second thing in movement is transfer or put away. Physical movement of the product into warehouse storage or movement for consolidation, di mana selepas barangan-barangan tersebut telah disahkan, dia akan dihantar ataupun diangkat menggunakan forklift dan diletakkan di sebagai contoh di macam saya tunjuk ni, di atas rak di dalam warehouse tersebut. And then in terms of movement, it includes order picking, where regrouping of products into the assortments customers desire. So selepas kita susun, kita akan susun mengikut susunan pengeluaran barangan tersebut. Contohnya, barangan ni akan keluar pada hari sekian-sekian mengikut permintaan pelanggan. Ianya susunan dalam warehouse tu dia tidak boleh susun secara random lah, dia akan disusun mengikut produk mana yang akan keluar dahulu dan produk mana yang akan keluar kemudian. Sebabnya dalam warehouse ni yang perkara penting sekali adalah kita kena be systematic dan kita kena bekerja secara tersusun, so that bila kita nak keluarkan barangan tersebut selepas berlakunya permintaan ataupun order terhadap produk-produk tersebut, kita boleh cari dan kita boleh keluarkan barangan tersebut tanpa ada masalah lah. Alright, and the next one is cross-docking. It passes storage activity by transferring item directly into receiving docks to shipping docks. Okay, so proses movement untuk cross-docking ni saya akan explain dalam slides yang kemudian, sebabnya saya akan bagi satu contoh untuk memudahkan pemahaman anda semua. Right, the last one in terms of movement is in terms of shipping, which consists of product staging and physically moving the assembled orders onto trucks, adjusting inventory record and checking orders to be shipped. Okay, so dalam proses shipping ni kita akan check lah, selepas kita dah bawa keluar daripada rack dalam warehouse, kita akan bawa dan kita akan pastikan sebelum dia dimasukkan ke dalam lori ataupun kontena, dia hendaklah dikira dahulu bagi memastikan dia sama dengan inventory records. Contohnya hari ini akan keluar 15 kotak daripada warehouse, kita kena pastikan jumlah 15 kotak itu mematuhi jumlah yang ditetapkan dan juga pada masa dia akan dikeluarkan. Contohnya, kalau produk tersebut akan keluar pada pukul 9 pagi, jadi sebelum pukul 9 pagi lagi, kotak-kotak tersebut hendaklah disusun untuk dia diangkat ataupun diangkut masuk ke dalam kontena sebelum bergerak pada pukul 9 pagi. Itu sebagai contoh lah. Alright, so that one is in terms of movement. Kalau nak tengok dengan lebih lanjut, saya akan post link pada video tadi, dia explain memang detail lah in terms of movement. Alright, the second functions of warehouse operation is in terms of storage, dari segi penyimpanan. Awak kena ingat bila awak came across terms of warehouse ataupun warehousing,
memang tugas dia adalah in terms of storage, iaitu penyimpanan. The first example is temporary storage, which emphasize the movement function includes only the storage of product necessary for basic inventory replenishment. Untuk sesetengah barangan, ia akan hanya disimpan secara sementara. Kadang-kadang tak sampai sehari pun dia disimpan dalam warehouse, sebabnya untuk memastikan macam saya ada pernah ajar sebelum ni, contoh-contoh item ataupun produk yang perlu bergerak ataupun perlu dihantar dalam kadar segera adalah in terms of perishable goods, produk-produk perishable yang mudah rosak. Contohnya raw materials, contohnya macam sayur, and then macam poultry iaitu daging, itu memerlukan penghantaran yang singkat. That is what is meant by temporary storage. And then semi-permanent storage is storage of inventory in excess of that required for normal replenishment. This is referred as buffer or safety stock. Okay, macam saya ada explain sebelum ni berkaitan dengan buffer stock, produk tersebut disimpan secara semi-permanent, iaitu secara separa formal lah dia disimpan dengan anggapan bahawa akan berlakunya permintaan terhadap sesuatu barangan tersebut. Jadi in terms of memenuhi permintaan pelanggan yang meningkat, contohnya pada seasonality, pada musim perayaan, barang-barangan tersebut disimpan untuk memenuhi ataupun menjadi buffer stock untuk memenuhi permintaan yang meningkat pada musim perayaan sebagai contohnya. Alright, so that is on the second basic function of warehouse operation. And then in terms of information transfer, okay, so warehouse ni dia menjalankan tugas sebagai information transfer. Okay, saya suka untuk kaitkan dengan what you have learned in MGT 300 yang awak belajar dalam semester ni juga. In terms of, kalau tak salah saya dalam chapter 2 ataupun chapter 3, you have learned on supply chain management system. So dia ada kaitan dengan information transfer sebabnya ia digunakan di dalam proses ini, di mana supply chain management digunakan untuk memastikan information transfer is seamless. Kiranya pengurusan data-data menggunakan sistem akan memastikan pengurusan operation dalam sesebuah gudang menjadi smooth. It occurs simultaneously with movement and storage function. Dia berlaku serentak apabila berlakunya pergerakan dan juga penyimpanan barangan. Information on inventory accuracy, levels, throughput levels, stock keeping location, inbound and outbound shipment, customer data, space utilization, ini penggunaan ruang di dalam sesuatu gudang, and then personnel is vital to the successful operation of a warehouse. Kiranya penggunaan teknologi dalam konteks warehouse ni sangat penting, iaitu melalui penggunaan teknologi kita akan dapat lihat kita dapat melakukan pengiraan inventory secara tepat. Contohnya hari ini ada 30 kotak keluar, maka dalam sistem dia akan keluar, dalam sistem dia akan tulis 30 kotak keluar dan the existing ataupun the remaining stock yang ada dengan kita contohnya 50 kotak lagi. So dengan menggunakan efektif ataupun efficient information transfer dalam konteks ini teknologi, dia akan memastikan perkara-perkara ini dapat dipastikan lancarlah. Most organisation relying on EDI, macam saya maklumkan tadi, supply chain management and barcoding to improve speed and accuracy of information. So saya harap awak boleh kaitkanlah dengan apa yang awak belajar di dalam MGT 300 sebabnya dia memang berkait rapatlah dengan perkara-perkara berkaitan dengan teknologi ni. Okay. So before we move to the warehouse flow, saya nak share satu video sekejap.
Okey. Itu tadi saya tunjukkan contoh penggunaan teknologi iaitu menggunakan sistem, tapi apa yang saya nak tunjukkan adalah dari segi flow of warehousing di mana proses-proses yang berlaku dalam sesebuah gudang. I hope that everyone can grasp on the concept. Okay, so saya akan share on the slides or notes sekejap. Okay. So, perkara yang penting untuk awak faham di sini berkaitan dengan chapter 4, this is the heart of chapter 4 which is flow of warehousing. Okay. Ada 3 perkara penting yang awak kena faham dan ingat. And then the first one will be untuk warehouse flow, dia dimulakan dengan inbound di mana lori ini sampai proses penerimaan barangan iaitu inbound, which includes receiving, quality control, returns kalau ada berlakunya kerosakan ataupun contohnya macam lori kontainer yang dekat bahagian belakang, pintu belakang tu terbuka ataupun dia punya security punya strap tu tak ada dekat pintu, so there will be returns and then put away and then cross docking. So proses-proses inbound ni berlaku apabila
lori ataupun kontena sampai di sesebuah gudang. Akan berlakunya proses loading and unloading. Alright. Selepas berlakunya proses loading and unloading, di sini berlakunya proses reception, iaitu penerimaan barangan. So apabila penerimaan barangan berlaku, so this is where the second flow of the warehousing punya proses is inventory management, which is there will be PI or cycle count, kitting. In terms of documentation, third party billing, jumlah yang akan di-charge kepada pihak yang terlibat, and then akan berlakunya labels and documents. Di sini contohnya menggunakan bukan QR code tapi barcode. And then di sini akan berlakunya reports. Macam contoh yang dinyatakan tadi, ada lebih kurang dalam 3 hingga 4 report. So proses-proses inventory management ni berlaku di dalam gudang, iaitu di dalam proses storage. Okay, so selepas berlakunya dua proses ini, flow yang pertama dan flow yang kedua, proses yang terakhir di dalam sesebuah gudang adalah outflow, iaitu lebih dikenali sebagai terms dia adalah outbound, iaitu di sini berlakunya proses order processing. Order processing ni pihak gudang menerima order, contohnya gudang penyimpanan elektronik, contohnya macam phone Android Samsung. So let's say kata selepas launch produk baru, phone yang disimpan dalam gudang ni akan dijana oleh order processing, contohnya ada 3,000 penghantaran hari ni. So dia akan masuk dalam order processing, dalam proses outbound. So pihak gudang akan mengeluarkan 3,000 kotak phone Android Samsung dan akan dihantar kepada inilah lori kontena yang akan menghantar barangan, iaitu proses picking and packing, validation and shipping. So dalam proses outbound ni dia mengeluarkan barangan yang disimpan dalam storage ke dalam lori kontena ataupun truck, dan di sini berlakunya proses shipping, di mana selepas picking dia akan menghantar barangan kepada pengguna. So itu adalah sedikit sebanyak berkaitan dengan warehouse flow. There are 3 important elements, which is inbound, proses inbound, and then inventory management. The last one will be outbound ataupun outflow, iaitu proses pengeluaran barangan berdasarkan permintaan pelanggan. So this is basically the warehouse management punya grafik, di mana dalam sebuah warehouse, terutamanya warehouse yang besar, daripada company-company besar, dia ada satu command center, di mana dalam command center tu akan terpaparlah information, contohnya di sini katalah graf permintaan pelanggan pada hari-hari sekian-sekian ataupun pada minggu sekian-sekian. Di sini dia akan paparkan juga profile ataupun maklumat company, and then di sini data-data berkaitan dengan information penting, contohnya analytical punya data, di mana contohnya untuk bulan ini ada jumlah keuntungan yang dicapai adalah sekian-sekian. So ini adalah command center di mana berlakunya pergerakan information flow ataupun information transfer. Di sini terdapatnya perkara-perkara penting, maklumat-maklumat penting berkaitan dengan penghantaran dan juga dia punya outcome lah daripada penghantaran yang dilakukan. And then in terms of di sini dia menceritakan berkaitan dengan dari segi raw materials dihasilkan pada peringkat production and dihantar melalui distribution center. So this is the warehouse management process lah. And this is how they are using website ataupun menggunakan teknologi, iaitu supply chain dan juga support iaitu melalui call center, upgrades and enhancement, extended support and end user support. Alright, now we are moving into operation of warehouse. Ini adalah contoh-contoh gambar, contoh-contoh untuk memberi gambaran jelas lah kepada semua pelajar ataupun student saya. Saya sertakanlah gambar-gambar di mana berlakunya proses-proses ini kiranya dia nak susun barangan mengikut pallet dan juga mengikut rak-rak yang tersedia. Ini menggunakan forklift. Selalunya memang dalam warehouse besar memang menggunakan forklift.
Saya harap bila awak ada peluang untuk kerja nanti, macam saya hari itu waktu saya lepas sambung degree, saya sempatlah bekerja di dalam bidang logistik di warehouse dekat YCH Logistik. Saya sempat memandu forklift ni, sangat menarik experience yang boleh cuba nantilah insyaAllah. Alright, and then dia ada di sini dari segi penyimpanan barangan dalam sesuatu gudang, dia ada rack-rack. So hopefully kalau ada rezeki, bolehlah kita buat trip ke warehouse in case kalau COVID dah reda, kita boleh tengok sendirilah bagaimana penyimpanan barangan dilakukan dalam warehouse. Very interesting process. And then di sini dia menggunakan WMS, Warehouse Management System, di mana ni salah satu device dalam WMS, dia menggunakan barcode. Kalau awak tengok sini, setiap satu barangan ataupun susunan tu mengikut barcode yang telah ditetapkan. Alright, the next one saya nak tunjuk contoh automatic storage warehouse for small parts. Okay, so ini untuk barangan-barangan kecil, bagaimana ia disimpan. And then warehouse future, sekarang dengan lebih banyak advancements of technology, macam saya tunjukkan dalam video, saya pernah post sebelum cuti raya hari itu berkaitan dengan contohnya macam Amazon, warehouse-warehouse yang canggih di US. Future berkaitan dengan warehousing ni, dia lebih menggunakan teknologi untuk memudahkan pergerakan dan juga transaksi dalam warehouse. So next one adalah contoh berkaitan dengan kalau masih ingat berkaitan dengan frozen, bagaimana saya ada explain on containerization in terms of cold storage. Untuk warehouse pun kita ada pengurusan berkaitan dengan whole warehouse, di mana setiap satu barangan, contohnya especially kalau kita tengok contoh yang paling dekat pada masa kini, iaitu in terms of vaksin. Vaksin dia adalah salah satu contoh yang disimpan dalam warehouse yang sejuk, sebab dia perlu disimpan dalam cuaca yang sejuk bagi memastikan dia punya ingredients ataupun dia punya kandungan dalam vaksin tersebut tidak rosak lah sebabkan cuaca yang panas contohnya. Alright, so there are two types of refrigerated warehouse. The first one is cooler space, and then the second one will be freezer space. So dia bezanya in terms of keluasan sajalah. So ini menarik untuk pemahaman dan juga pengetahuan awak. Alright, so before we move into pada saya ini ada satu subtopik yang menarik sebab dia ada kaitan dengan your assignment as well. So there will be two types of warehousing. So before we proceed, saya bagi masa untuk refresh sekejap lah dalam masa 2-3 minit, and then I'll come back after 2 to 3 minutes. Bolehlah pergi refresh ataupun pergi minum air ataupun stretch sikit ke, so that proses pembelajaran ni dapat berlangsung dengan without any stress lah. Okay, thank you.
Okay, terima kasih kerana masih lagi menonton video ni. And before we proceed into types of warehousing, I would like to share a video with you just to give you some uh, a mental picture lah in terms of what is efficient warehouse. This is very interesting video. I hope everyone can learn and belajar berkaitan dengan warehouse ni. Ini adalah satu contoh yang saya dapat cari yang berkaitan dengan warehouse. Logistics is a trillion-dollar business. 4.5 million employees are working in the transportation and warehouse industry in the U.S., earning an average of $23 per hour. And this number is expected to grow, along with the size of the warehouses. How can you keep growing and maximize operational efficiency? New technologies can transform your warehouse from a cost center to a profit center with leaner, smarter operations. With increased visibility, your warehouse can eliminate hundreds of labor hours every month, improve the order speed and accuracy, and dramatically increase customer satisfaction. Start with streamlining your inbound processes. Use ASN verification and labeling in your receiving area to ensure that 100% of incoming materials are correctly barcoded, so items are ready for scanning without costly delays. Using mobile printers and handheld computers during receiving and put-away processes can improve processing time by 62% and save up to 30 minutes per day per worker. Optimizing control of your inventory is the next step in converting your warehouse to a profit center. When you barcode and RFID, you gain real-time visibility into your inventory, avoiding excess inventory buildup and unexpected shortages, which both exist in a cost center. Automated data collection also reduces the time it takes to identify and track your inventory. Next, focus on improving your outbound processes. 50% of warehouse costs are spent on order picking. You can do better than that. RFID labels, barcodes, and voice-directed picking expedite picking time and reduce costly errors. Staging space in your warehouse is limited. Avoid bottlenecks with real-time location solutions that save up to 40% of the staging area space while also optimizing travel times. The final stage of order fulfillment can make or break customer satisfaction. Handheld computers, RFID labels, and mobile printers ensure that the right products are shipped to the right customer at the right time and with the right compliant label. Better technology means better efficiency across your transportation and logistics operations. When you're ready to prevent the profits from going outside your warehouse, bring Zebra inside. Okay, so itu adalah salah satu video menceritakan bagaimana warehousing proses yang efisien dengan menggunakan teknologi sebagai salah satu elemen yang expedite the process. Expedite itu adalah perkataan yang membawa maksud mempercepatkan proses. Untuk link-link video ni saya akan share dalam sekali dengan awak punya recording video dalam Google Classroom. So fret not, you are going to be able to view the video as well dalam YouTube. Saya akan bagi link berserta dengan awak punya video recording as well as the notes in your Google Classroom. Okay, so there are two types of warehousing, which is the first one is private warehousing and public warehousing. Kita tengok perkara yang pertama dahulu iaitu private warehousing, which is it is usually owned or leased facilities. Okay, private warehousing ni selalunya ia dimiliki sendiri oleh syarikat tersebut ataupun dipajakkan oleh syarikat tersebut. Kiranya milik dia lah. Dia tidak menggunakan warehouse milik orang lain, tapi dia mempunyai warehouse sendiri ataupun dipajakkan atas nama syarikat sendiri. It is operated by the owner of the goods stored at that facility, such as a manufacturer or distributor.
and generally provide higher service levels because of it is more specialized facilities and equipment and familiarity of product, customer and market. Okay, so apa yang dimaksudkan dengan private warehousing ni, dia selalunya memang operated by pemilik dia sendiri. Jadi apabila dia dimiliki ataupun dioperasikan oleh pemilik sendiri, maka salah satu dia punya advantages adalah bila benda tu, bila contohnya gudang tu adalah milik kita sendiri, kita tahu dari segi facility yang ada dan juga dari segi dia punya familiarity towards the warehouse tu lah. Kiranya kita tahulah kalau gudang tu milik kita, dari segi A sampai ke Z proses dalam warehouse tu kita tahu sebabnya ia adalah milik syarikat kita sendiri. And then for example, di Malaysia, kita ada beberapa syarikat lah yang memiliki dia orang punya warehouse sendiri. Contohnya di sini Federal Flour Mills Berhad, Lafarge Cement Berhad, Malaysia Mosaic Berhad, Central Sugar Refinery Berhad, which is CSR yang berada di Shah Alam. Kalau awak perhatikan, contoh-contoh yang diberikan ni, selalunya yang memiliki warehouse sendiri ni adalah syarikat-syarikat yang menghasilkan barangan-barangan, sama ada barangan mentah, contohnya di sini macam tepung ataupun Central Sugar ataupun yang menghasilkan gula sendiri, ataupun barang-barang simen seperti simen ataupun barangan-barangan pembinaan. So selalunya industri yang menghasilkan barangan industri seperti barangan pembinaan ataupun barangan makanan, dia orang memiliki warehouse sendiri so that they are able to streamline the process, kiranya memudahkan proses penghasilan dan juga penyimpanan barangan lah. Sebabnya kalau mereka tak ada kilang sendiri, dia akan melambatkan proses penghasilan dan juga penyimpanan dan akan menyebabkan berlakunya delay in distribution. Alright, and then the second type of warehousing iaitu public warehousing, which is a rented facilities. So kiranya warehouse ni tidak dimiliki oleh mana-mana pihak, tapi dia disediakan oleh third party logistik. Kiranya ada satu syarikat khusus yang mempunyai warehouse sendiri dan dia menawarkan perkhidmatan untuk menggunakan warehouse dia untuk meletakkan barangan. Ni selalunya pada syarikat-syarikat yang tidak memiliki gudang sendirilah, contohnya macam MILS, Yongnam, Century Logistik, ILB, Swift Logistik. Dia terlibat, Swift Logistik tu salah satu contoh public warehousing ya. And independent warehousing and distribution providers who offers professional storage services to multiple depositors. The public warehouse takes possession of responsibility for but not ownership of the goods stored. Kiranya pemilikan sesuatu barangan ataupun inventory tersebut masih lagi dimiliki oleh pihak penghantaran, tetapi public warehouse ni dia hanya bertanggungjawab untuk menguruskan penghantaran dan juga penyimpanan barangan di dalam gudang, tapi milik tu masih lagi milik pihak yang menghantar barangan tersebut. Operating cost tend to be higher attempted to operate at a profit. Kiranya dia akan menghasilkan keuntungan, and it also have selling and advertising costs. However, firm make no initial investment on facilities. Kiranya bila sesebuah syarikat mempunyai public warehouse, ada kiranya warehouse tu dia sewakan untuk digunakan, selalunya in terms of facilities ataupun investment berkaitan dengan penambahbaikan kemudahan di dalam gudang tersebut, dia lebih rendah berbanding dengan private warehousing. Okey, so ini adalah contoh yang diberikan. 3PL ni adalah third party logistik, syarikat-syarikat third party logistik. Okay, selalunya syarikat-syarikat third party logistik inilah yang memiliki public warehousing di mana mereka menyediakan satu gudang khas untuk pada syarikat-syarikat kecil ataupun syarikat yang tidak mempunyai gudang mereka sendiri. Alright, so public warehouse, there are 3 types of public warehouse. Awak boleh baca. And then in terms of, di sini pun dia ada berikan contoh, in terms of you cannot understand or you don't understand
in this slides, you can refer to me and I will explain to you during tutorial nanti insyaAllah. Okay, so advantages and disadvantages of public warehouse pun awak boleh baca. Dia menceritakan bagaimana public warehouse ni ada kelebihan dan juga kekurangan. So ni pun awak boleh refer, just baca, dia hanya nak bagi tahu secara general sajalah. Same with private warehouse, you can also read, and if you want to read more, you can refer to the dalam buku teks soft copy saya pernah bagi hari tu, starting from page 265. Dekat situ dia ada menceritakan secara lebih lanjut lah bagaimana advantages and disadvantages of these two type of warehouse. Okay, so di sini macam saya maklumkan tadi berkaitan dengan cross docking, saya ada nak explain especially for your understanding. Di sini cross docking ni adalah can be defined as the process of receiving product and shipping it out the same day or overnight without putting it into storage. Okay, kalau awak tengok di sini, traditional distribution, proses dia melibatkan ada 5 macam tadi, receiving, put away, storage, replenishment, picking and shipping. Okay, ini adalah traditional distribution. Tetapi untuk cross docking ni dia hanya mengambil kira receiving, staging kiranya dilakukan dalam masa kurang daripada 24 jam dan shipping kiranya dia diletakkan di gudang tersebut dalam masa yang singkat untuk diletakkan sahaja sebelum ia didistribute kepada distribution center. Okey, salah satu contoh yang saya nak awak ingat untuk cross docking ni, awak kena ingat cross docking ni digunakan untuk produk-produk yang mudah rosak ataupun perishable. Dalam kes cross docking di Malaysia, contoh paling mudah untuk saya beri adalah in terms of roti gardenia. Roti gardenia ni dia boleh dikirakan sebagai salah satu cross docking di mana ia adalah salah satu perishable produk di mana ia mudah rosak, kiranya tarikh luput itu dalam masa less than a week. Jadi penghantaran daripada kilang kepada pengguna harus dilakukan dalam masa yang singkat. So cross docking is used to handle roti gardenia punya distribution. So I hope everyone can grasp the idea. Cross docking ni dia selalunya dikaitkan dengan perishable item, barang ataupun produk yang mudah rosak ataupun dia punya tarikh luput tu lebih cepat berbanding dengan produk-produk lain. Okay, so cross docking is a way to move material directly from the goods receipt area to the shipping area without first being stored. Kiranya ia tidak disimpan dalam jangka masa yang lama lah. And received products are directed from inbound to outbound, eliminating the two most expensive warehousing tasks, which is put away and storage handling. Kalau awak tengok dalam gambar rajah ni, saya letakkan 2 contoh nak bagi awak nampak, iaitu traditional distribution. Sini dia punya proses ada lebih kurang dalam 6. Berbanding dengan cross docking, dia hanya ada 3 proses sahaja. Alright, so this is on the strategic issues affecting warehousing. Awak boleh baca. In case of you have any question or you need further explanation on this subject ataupun ini subtopik, boleh tanya saya akan bantu awak. This is also on the factors affecting warehouse design and operation management. Dia menceritakan kiranya faktor-faktor yang mempengaruhi design sesebuah gudang. Contohnya kalau gudang tu adalah gudang yang menguruskan barangan-barangan frozen, this is the factors affecting the design lah. Dia kena ada satu tempat chilling ataupun satu tempat khusus untuk memastikan suhu tersebut mencapai suhu yang ingin disimpan untuk frozen foods. Itu sebagai contoh lah. So and you can read and refer to these slides. Kalau ada soalan boleh tanya saya ada setiap masa untuk explain to you. And this is the factors affecting warehouse size. Also this just bagi tahulah point-point. This is the points in terms of berapa besar ataupun dia punya amount of warehouse punya size lah untuk ditentukan. Kalau ada soalan boleh tanya saya.
Alright, so in terms of site selection factors, saya just nak beritahu kalau salah satu contoh untuk kita tentukan, let's say bila awak dah kerja dalam bidang logistik nanti, and then awak diberi tugas oleh bos awak untuk lakukan research on di location yang sesuai untuk dijadikan satu tempat sebagai gudang, iaitu warehouse. This is the factors yang boleh membantu awak, di mana pada saya yang paling penting adalah potential of expansion. Okay, kalau awak buat sesuatu gudang, let's say katalah gudang tersebut berjaya untuk memenuhi permintaan pelanggan, dan in future warehouse tersebut akan ada expansion plan di mana dia akan ditambah ataupun dibesarkan. So in terms of location, dia kenalah memenuhi potential for expansion. Dia boleh punya kawasan yang luas lah. Okay, so yang lainnya awak boleh baca, and then please refer to me if you have any question. Okay, and next one. Okay, so WMS ni dia adalah salah satu contoh sistem yang digunakan. Awak boleh refer macam video saya tunjuk tadi tu berkaitan dengan WMS. Itu bagaimana sistem ni dia membantu warehouse untuk mencapai efficient management warehouse, and then they try to reduce cycle times and organize storage. Okay, so untuk video berkaitan dengan WMS ni saya akan masukkan juga, awak boleh refer. So this is the device used in WMS. Macam dalam video saya tunjuk tadi, bagaimana yang ni, alat ni, device ni digunakan untuk scan barcode tersebut. Alright. Mungkin untuk perkara untuk WMS ni awak boleh relatekan dengan apa yang belajar dalam MGT 300, Information Technology in Business. Juga dia ada inform berkaitan dengan supply chain management juga kan. Alright, so this is how the system work. Hopefully if you have any question, feel free to ask me. Alright, ini hanya dia beritahulah dia punya interface and advantages. This is good for you to read and for your knowledge. Alright. So this is the differences between public warehouse and private warehouse. Awak boleh baca. And the differences between warehouse and distribution centers. Okay, so saya untuk chapter 4 ni, untuk warehousing, saya dah cover, and then we have learned berkaitan dengan warehouse ni dengan pada saya dengan mendalam jugalah, sebabnya ada few item yang pada saya menarik untuk dibaca, dan juga hopefully if you have any question, feel free to ask me. I am available pada office hours, and if you have any question regarding your assignment, jangan lupa WhatsApp saya, and I will try to meet your question based on apa yang saya, pemahaman saya ataupun pengetahuan saya, my knowledge. Alright, sebelum saya tamatkan kelas hari ini, saya nak bagi tahu for your tutorial, saya nak minta untuk every group, ketua untuk semua every group, saya dah post dalam WhatsApp group. Saya nak minta ketua untuk every group untuk at least email kepada saya awak punya draft lah, your report, your group assignment, setakat mana awak dah buat, boleh hantar pada saya untuk saya check, and please send semasa tutorial kelas awak so that saya boleh check, and then saya akan bagi komen lah, and awak buat penambahbaikan berdasarkan komen saya. And every group group leader tolong submit, and saya untuk attendance this week for your tutorial is based on the report. Okay, group mana yang dah hantar, saya akan verify your attendance on your tutorial. Okay, so I hope for today itu sahaja, and tak terlambat untuk saya ucapkan selamat hari raya, and kita akan jumpa pada kelas next week insyaAllah. Please send your draft ya, saya akan bagi alamat email nanti insyaAllah. Assalamualaikum.